Pidaan Akta Bantuan Guaman 1971 bakal membolehkan keluarga dan kanak-kanak mangsa jenayah seksual mendapat hak pembelaan undang-undang lebih baik. Selain bantuan khidmat nasihat, pindaan turut memperuntukkan bantuan pendamping guaman. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Sri Azlina Osman Said, pindaan dibuat selaras penguatkuasaan Akta Jenayah Seksual Kanak-kanak. Melalui pindaan terbabit khidmat pendamping guaman, disediakan bagi memberi khidmat nasihat undang-undang kepada mangsa dan ahli keluarga. Kadang dia pergi ke balai, dia pergi ke hospital, dia pergi ke jabatan kebajikan, biar dia ada peguam yang boleh bersama dengan dia. Jadi sekurang-kurangnya beban kepada kanak-kanak dan keluarga tu berkurangan sebab adanya suara-suara yang boleh menerangkan tentang apa yang sedang berlaku, telah berlaku. Pindaan turut menetapkan hanya rakyat Malaysia layak menerima bantuan berkenaan. Syarat bantuan khidmat guaman juga akan disemak semula berdasarkan kadar kelayakan bantuan rakyat Satu Malaysia dan IKC. Peruntukan undang-undang sedia ada membolehkan semua pihak termasuk warga asing memohon bantuan itu dengan syarat memperoleh sumber kewangan maksimum RM30 setahun. Dato' Sri Azlina ditemui selepas menghadiri majlis makan tengah hari bersama penyunting-penyunting media di Ibu Negara.